So telescope is to focus far distant object. So kita nak tengok objek yang sangat jauh. So cikgu nak ajar macam mana kita nak lukis kedudukan objective lens eyepiece tu pada normal adjustment. Untuk soalan ni, kamu kena mula daripada kosong sebab dia tak beri template untuk kamu. Okay? Menggunakan skala 10 cm mewakili 1 cm. Okay? Jadi kalau 50 cm, 5 cm. 10 cm, 1 cm. Itu maksudnya kita kena lukis dengan skala lah. Okay, so start dengan kita lukis principal axis, paksi utama. Okay? Next, kita lukiskan satu garis melintang mewakili apa tu? Lens yang pertama. Lens yang pertama ialah objective lens. Objective lens 50 cm. Kenapa cikgu tulis lukis sebelah kiri, tak lukis sebelah kanan? Boleh tak cikgu lukis sebelah kanan? Tak apa, tapi tadi cikgu dah buat, cikgu punya teleskop pandang sana kan. Maksudnya objek cikgu ada dekat atas sini. So ni ialah objective lens cikgu sebelah kiri. So lens P berada sebelah kiri lah. Macam selalunya kita buat macam. Kemudian, okay, objective lens kita dah letak pada kedudukan satu kedudukan. Dari situ kita akan letak eyepiece. Eyepiece kan antara objective lens and eyepiece kita letak pada normal adjustment. So normal adjustment tu berapa? Normal adjustment is distance between objective lens. OL is objective lens and EP. EP the eyepiece. So the formula L is equals to FO plus FE. So 50 cm, 10 cm. Okay. So kita ukur dari sini, dari sini. Ting, ukur dengan baris lah. Okay, tandakan. Tanda. So itu ini, ini FO ni, ni ni 55 cm lah kamu buat eh. So ini ialah dia punya focal point of objective lens. Dari sini kita akan ukur lagi untuk eyepiece. Dan kita akan buat satu garis yang baru. Maksudnya itu ialah position untuk objek eyepiece kita. Lepas tu ukur sekali lagi. Tanda. Faham tak maksud dia? So dari sini ke sini is focal length of objective lens. Kalau kamu tengok ini FO, focal length. Ini F, F besar, focal point. Bisa, jangan ambil yang sama je. So focal point, focal point of objective lens, focal point of eyepiece. Ni pun eyepiece. Okay, siap dah kita punya ni, label macam tu kan. Lepas tu kita kena lukis macam satu axis kat sini. Apa pentingnya? Okay, apa pentingnya ni cikgu nak cerita kenapa dia kena buat macam tu. Okay, kalau kita belajar, kalau misalnya light to parallel to principal axis macam ni, so dia akan fokus kepada focal point pada principal axis. Tapi kes kita, kita punya objek dekat atas. Cahaya yang datang bukan selari dengan principal axis. Dia tak daripada langit. Macam tu. Jadi kita tak, dia tak akan terbentuk di sini. Dia akan terbentuk di mana? Ni cikgu buat kat bawah ni. Kalau dia kata parallel is not parallel to principal axis. So okey ni kan. Dia datang macam mana? Macam ni. Okey, yang tengah tu memanglah yang tengah dia punya rule dia go straight down belok-belok. Okey, yang tengah lalu center sebab ni lalu center kan. Dia go straight. Tapi dua ni tak boleh tak ni. Dia akan fokus, bukan fokus kat sini macam kat atas. Dia akan fokus dekat dekat mana tadi? So, dia stop kan? Kat situ. Sebab tu kamu kena lukis satu dotted line macam tu. Yang segaris dengan focal point FO and FE. Okay, boleh. Okay, kamu tengok balik. So ini kita tak start lukis lagi tau. Kita baru je letakkan objective lens kat mana, focal point kat mana, eyepiece kat mana. Lepas ni baru kita belajar lukis dia punya ray diagram. Okay, kena sabar sikit.